Apakah makna edah? Beza edah cerai mati dengan edah cerai hidup. Bersedak, bawa keluar wanita dalam edah. Bukan untuk tujuan keperluan. Ha, baik. Dia kata, apakah maksud idah? Idah ni bahasa Arab, iddatun. Bahasa Melayu, bilangan. Adat, bilang. Idat, iddah, hitungan-hitungan. Atau bilangan-bilangan. Bilangan apa? Bilangan hari-hari yang tertentu atas seorang perempuan yang telah bercerai dengan suaminya. Itu panggil iddah. Okey? Ha. Apa beza cerai mati dengan cerai hidup? Lah, hak tu pun muntanya. Cerai mati, suamimu mati ya? Cerai hidup, suamimu masih hidup. Faham lagi? Okey, begini. Cerai hidup, dia dengan lapas daripada suami. Aku telah ceraikan kamu. Ha. Atau dari qadi, berlaku pasah mahkamah syariah. Cerai mati tanpa lapas. Suami mati, dikira suami telah bercerai dengan isterinya. Isteri mati, orang tak panggil cerai. Bang, isteri mati, alhamdulillah lah. Bang, tak masalah tau. Dah, pasal nak kahwin, lama dah nak kahwin. Dah. Dah ada dulu. Dia tanya ustaz, saya lupa masjid mana. Saya memang mampu nak kahwin seorang lagi. Nah, sebab isteri saya ni memang tak bagi, mengamuk, marah-marah, nak terekam saya, nak pukul saya apa semua. Jadi adakah cara lain yang boleh saya kahwin? Nampak? Ha, tanpa isteri saya berbunyi atau berleter marah-marah dan sebagainya. Ada caranya. Bila? Tunggu isteri kamu mati. Faham? Bila mati, kamu kahwin, diamlah dia di pusara. Faham lagi? Ha. Dia kata, tak maulah begitu. Tu tak mati-mati. Ha. Dia kata, tu tak mati-mati, Ustaz. Ha. Tak mati-mati tu. Ha. Kalau belum mati, buat solat hajat. Tu dia gelak. Dia nak suruh mati. Ha. Solat hajat lah. Minta bini mati. Silap-silap, mu mati.